Bos, nanti kalau depan mak dengan abah, bos berlakon sikit boleh tak? Berlakon? Alah, berlakon romantik sikit. Bagi diorang ingat kita bahagia. Selama ni kau tak bahagia ke? Bukan tak bahagia, sayang. Tapi kalau dah muka ketat, serius je macam tu, boleh stres jugalah dibuatnya. Silap-silap boleh dapat darah tinggi yo. Macam tu ke romantiknya Puan Ain? Nanti depan mak dengan abah nanti, kau panggil aku B, aku panggil kau Ni. B tu apa? Ni tu apa? B for hubby. Ni for honey. Oh, my English betul.